Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Jadi seperti biasa, jika audio jelas, boleh tolong maklumkan kepada saya untuk beberapa hari ini saya tidak gunakan mikrofon ya. Jadi jika audio jelas, boleh maklumkan kepada saya. Baik, tajuk live hari ini spesifik kepada status Sabah, sokongan Sabah dan Sarawak. Maksudnya adakah Sabah dan Sarawak akan kekal sokong PMX dan sebagainya. Okey, mengapa tiba-tiba saya menumpu satu live kepada status sokongan Sabah dan Sarawak? Kerana malam semalam sempena Hari Malaysia telah ada satu event besaran ya di Sarawak, dihadiri oleh Perdana Menteri, dihadiri oleh Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi, dan di situ Abang Johari selaku pengerusi GPS telah membuat satu statement atau kenyataan, dan di dalam kenyataan itu beliau beritahu bahawa dia memberikan sokongan padu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan di dalam kenyataan sama dia beritahu bahawa sokongan ini adalah sehingga PRU 16 untuk kerajaan stabil. Baik. Now ini GPS sama, di mana ada suara-suara dari dalam GPS yang telah mempersoalkan pelepasan Zahid Hamidi. Malah pelepasan luar tabi'i Zahid Hamidi ini tidak boleh diperjelaskan oleh sesiapa dan gagal diperjelaskan oleh pejabat peguam negara menurut lunas perundangan yang betul ya. Tidak ada asas perundangan dan tidak ada kenyataan lagi daripada Idrus Harun. Jadi ada sesuatu yang amat ganjil luar tabi'i dalam pelepasannya, dan ada suara-suara dari dalam GPS sudah nyatakan rasa tidak puas hati. Okey. Tetapi berbalik kepada kenyataan Abang Joe ni, dia kata untuk kerajaan stabil ya, GPS akan sokong Anwar sehingga hujung, sehingga PRU 16. Jadi saya ditanyalah, kiri kanan ada yang bertanya saya apa sebenarnya status Sabah dan Sarawak, dan ada yang bertanya seandainya berlaku sama ada usul tidak percaya pada bulan Oktober ni bila Parlimen bersidang, atau bila dibacakan rang undang-undang pada bacaan kedua atau ketiga dan berlaku undian, adakah mungkin kerajaan, agenda kerajaan itu akan gagal, maknanya tidak cukup majoriti, memandangkan Abang Joe dah kata akan sokong sehingga PRU 16. Okey. So bila saya ditanya ni, jawapan saya mudah. Anda lihat dulu ketika Tun Mahathir mula-mula menjadi Perdana Menteri, bukan yang tahun 80-an 90-an. Yang saya cerita ni bila Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri pada apa orang kata, pada tahun 2018 selepas PRU 14. Pada ketika itu Anwar Ibrahim memberi tekanan yang hebat kepada Tun Mahathir. Okey. Walaupun tidak ada perjanjian 2 tahun. Anwar menipu ya. Dan otai-otai Anwar menipu, kononnya 2 tahun. Tidak ada perjanjian 2 tahun dan perjanjian ni telah pun saya bongkarkan secara hitam putih. So there was no perjanjian 2 tahun, dan Anwar sebenarnya tidak memenuhi perjanjiannya kerana dia di dalam perjanjian itu ataupun persefahaman lah lebih tepat, Anwar seharusnya dulu jadi menteri kabinet atau mengambil peranan dalam kabinet. Tetapi apa pun, belum sampai jangan kata 2 tahun, belum sampai beberapa bulan, Anwar menimbulkan kekacauan dan menimbulkan suasana tidak stabil dalam kerajaan apabila asyik bercerita berkenaan dengan peralihan kuasa dan kononnya dia ada majoriti. Malah Anwar pun berbelit-belit. Pernah sekali dalam di Port Dickson, dalam satu retreat, dia di depan Mahathir memberi sokongan penuh tanpa syarat, di mana Tun boleh tentukan bila sahaja dia nak lepaskan jawatan. Okey. Tetapi kemudian Anwar buat satu sidang media
Ya, ini belum sampai 2 tahun. Ya, Anwar buat satu sidang media dan dia kata dia ada majoriti meyakinkan yang tidak pernah ditunjuk buktinya sehingga hari ini. Ya. Dan disebabkan itu Anwar ingin bertemu dengan Yang di-Pertuan Agong, menghadap Yang di-Pertuan Agong. Tapi akhirnya bila menghadap tidak diberikan bukti nama-nama yang menyokong secara ya akuan bersumpah dan sebagainya, tidak diberikan bahawa Anwar ada majoriti. Agong tidak dapat sebarang bukti. So pada ketika itu GPS, ada pihak dalam GPS telah bertemu dengan Mahathir, adakan pertemuan dengan Mahathir pada 2019. Dan GPS telah memberi tahu bahawa mereka ingin Tun Mahathir terus mentadbir. Ya. Maknanya secara tidak langsung GPS tolak Anwar. Kemudian bila berlaku langkah Sheraton pada 27 Februari 2020, 2 hari sebelum Muhyiddin dilantik sebagai Perdana Menteri, Abang Johari telah sahkan bahawa GPS hendak Tun Mahathir terus mentadbir. Maknanya bila tertubuh kerajaan baru ya bersama PAS dan sebagainya, dia nak Mahathir terus mentadbir. Sebenarnya Mahathir dapat sokongan. Tun Mahathir dapat sokongan untuk terus mentadbir. Ada sebab Tun Mahathir tidak terima, kerana ia lari dari mandat rakyat. Kerana mandat rakyat pada PRU14 adalah untuk tidak bersama kleptokrat. So jika Tun Mahathir bersetuju, dia akan bersama kleptokrat, kerana di dalam UMNO ada Zahid dan Najib pada ketika itu, Najib khususnya. Okay. So tapi itulah Abang Johari, dia beritahu mereka sokong Tun untuk terus mentadbir. Maknanya mereka dari awal menolak Anwar. Tapi akhirnya Tun Muhyiddin yang jadi Perdana Menteri. Okay. Tun Mahathir memang tidak mahu. So, dari situ, selepas itu, Abang Johari menyokong Muhyiddin pula. Sebabnya, GPS memang jelas dalam pendirian dia, iaitu mereka hendak kerajaan stabil. Mereka hendak jadi sebahagian dari kerajaan demi Sarawak. So, kestabilan adalah motif utama. Ya. Dan anda lihat selepas PRU15, Abang Johari dengan jelas mengesahkan bahawa GPS menyokong Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Ya, pada ketika itu baru PRU15, UMNO cuba meyakinkan, Zahid cuba yakinkan MP-MP BN untuk sokong Anwar, tapi ramai MP BN tak mau. Jadi bila ramai MP BN tak mau, BN campur PH tak cukup untuk majoriti mudah. Bila tak cukup untuk majoriti mudah, maka Sabah dan Sarawak ada pilihan. Dalam situasi Sabah dan Sarawak ada pilihan, mereka dengan jelas menyatakan mereka sokong Muhyiddin. So, selepas itu, dalam keadaan terdesak, Zahid telah memperdaya ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Dan ini saya nyatakan dengan jelas, ya, perdaya ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Jadi dia buat mesyuarat pada malam sebelum MP-MP BN sepatutnya menghadap Yang di-Pertuan Agong. Dan di dalam mesyuarat itu ada persetujuan. Zahid sendiri ada persetujuan. Semuanya akan duduk dalam pembangkang. Tidak sokong barisan perikatan, tidak sokong pakatan. Ya. Hari ini mereka cakap, perikatan kian tidak ikut titah Agong dan sebagainya. Tapi sebenarnya pada malam itu Zahid sendiri sudah bersetuju bersama MP-MP mereka akan duduk pembangkang. Walaupun Agong mencadangkan kerajaan perpaduan, mereka tidak mahu perikatan mahupun pakatan. So persetujuan dicapai. So disebabkan MP-MP semua gembira, maka mereka lepas kat Zahid, tak apa kau pergi jumpa dengan Agong, walaupun sebenarnya Agong nak jumpa semua MP. Jadi Zahid pergi mewakili MP-MP BN, tetapi dia menulis warkah rahsia. Di dalam warkah rahsia itu dia menipu, kononnya semua MP BN sokong Anwar. Jadi bila semua MP BN sokong Anwar, walaupun tak sokong sebenarnya, tetapi dalam warkah tu semua MP BN sokong Anwar. Jadi kalau kita campur PH, Barisan dan Muda, Syed Saddiq ya seorang, dia cukup majoriti Muda. Jadi GPS dah suarakan mereka hendak Muhyiddin. Sabah dan Sarawak nak Muhyiddin. Tapi bila mereka lihat
PH dengan barisan dengan Syed Saddiq memang cukup untuk ada majoriti mudah untuk bentuk kerajaan. Jadi kita kena balik kepada kenyataan-kenyataan yang Abang Joe buat secara konsisten demi kerajaan stabil. So kalau dulu masa Tun M jadi Perdana Menteri, dia nak kerajaan stabil. Kemudian ketika langkah Sheraton, dia nak Tun M terus menerajui kerana dia nak kestabilan. Lepas PRU 15, dia nak kerajaan stabil. Jadi bila dia lihat PH dengan barisan dan Syed Saddiq ada majoriti mudah dan memang akan bentuk kerajaan, so mereka tahu jika mereka tidak sertai kerajaan, mereka akan duduk sebagai pembangkang dan kerajaan tidak stabil, rapuh. Tetapi jika mereka Sabah Sarawak duduk dengan kerajaan, kerajaan akan terlalu stabil. Jadi mereka bersetuju sokong Anwar. Kalau ikut sejarah, mereka tak sokong Anwar, tak suka Anwar. Malah Sabah di dalam Sabah dan Sarawak ada ramai juga tak suka DAP, suka ya, tak suka DAP. Tetapi akhirnya mereka terpaksa sokong Anwar. So hari ini semalam ya, Abang Joe kata dia akan sokong Anwar sehingga PRU 16. Tetapi jika berlaku undian dan jika ada tanda-tanda ataupun bukti bahawa sebilangan MPBN tidak akan sokong agenda kerajaan ketika undian, ataupun sebilangan MPBN UMNO akan usulkan undi tidak percaya, ya, sama ada mereka usulkan undi tidak percaya ataupun mereka tunggu undian bacaan kedua dan ketiga rang undang-undang dan mereka tidak sokong. Jadi di situ sudah nampak ada ketidakstabilan dalam kerajaan yang duk ada. Dan ada peluang untuk berbalik kepada rancangan asal, iaitu menubuhkan kerajaan bersama perikatan. Dan jika ada cukup bilangan ahli-ahli UMNO atau MP-MP UMNO yang tidak sokong rang undang-undang kerajaan ataupun usulkan undi tidak percaya, maka jika cukup bilangannya, Sabah dan Sarawak boleh buat congakan bahawa jika mereka bentuk kerajaan bersama Perikatan Nasional dan meliputi juga MP-MP UMNO ni, kerajaan akan stabil. Jadi oleh kerana mereka hendak kestabilan dan oleh kerana dari awal mereka tidak mahu Anwar, jadi keadaan boleh berubah. Dan mereka tahu jika kerajaan pimpinan Anwar tumbang, akhirnya Zahid akan disingkirkan jika kerajaan pimpinan Anwar tumbang. Dan akhirnya UMNO akan jadi sebahagian daripada kerajaan bersama Perikatan Nasional. So keadaan boleh berubah. So there is no such thing as satu ketentuan kepastian dalam politik. Lebih-lebih lagi dari sekarang hingga Oktober, di mana mungkin berlaku undian-undian ini, ada sebulan lagi. Okay, so ini jawapan saya. There is no fixed outcome in politik. Kita tak boleh kata sekarang berdasarkan kata-kata Abang Joe, sebab Abang Joe pun pernah berkata-kata dulu, tapi keadaan berubah selepas itu. Dan kalau saya Abang Joe, ada sebulan lagi sebelum ada undian ke apa, takkan hari ini saya nak beri tanda bahawa saya akan tarik sokongan dari kerajaan. Boleh mudarat, sebab abang esok saya pun sendiri tak tahu. Kalau hari ini saya kata saya akan fikirkan sokong Anwar ke tidak, saya menyebabkan Anwar jadi cemas. Kemudian esok MP-MPBN seperti juga selepas PRU 15 tidak ada apa-apa langkah dari mereka, saya pula kena getah. So semestinya tidak akan ada kenyataan negatif dari Sabah dan Sarawak pada masa ini. So itu jawapan saya. Of course saya tak ada jawapan muktamad apa yang akan berlaku. Ini sekadar ulasan, perbincangan, jangkaan ya. So saya tak ada jawapan muktamad. Tetapi jangan, dalam politik ni kata-kata macam ni kita dengar dan kita move on ya. So itu jawapan saya. Saya tidak jangka lah. Saya tidak jangka Anwar akan kekal sebagai PM melangkaui bulan Oktober. Ya. Ada yang kata kat saya,
don't say October, say hujung tahun. Okay, lebih selamat. No, no, itu anda lah. Saya lah. Okay, so itu penjelasan saya. Tetapi what happens dalam politik ni, 24 jam ni pun tempoh yang lama. Macam-macam boleh berubah, macam-macam rundingan boleh dilakukan. Cuma dari rentetan peristiwa, dari sejarah, anda kena faham GPS ada dua perangai. Satu, dia tidak mahu Anwar Ibrahim. Dan dua, dia hanya akan pergi ke haluan yang dia nampak stabil. Cuba fikir ya, kalau berlaku undian dan Anwar tumbang, ya, GPS tahu Zahid lambat laun akan tercicir. Kemudian UMNO seketul akan jadi sebahagian daripada kerajaan, ya, termasuk MP-MP yang tidak sokong Anwar tu. Dan bila benda tu berlaku, tidak mungkin UMNO akan kerjasama balik dengan PH. Maknanya lebih stabil. So memandangkan dia menghala ke kestabilan, kita sudah boleh jangka keadaan berubah. Dan dia tidak boleh dituduh menipu, sebab hari ini dia kata saya sokong Anwar sehingga PRU16. Dia tidak boleh dituduh menipu, sebab dia boleh kata saya beritahu saya sokong sampai PRU16 untuk kerajaan stabil. Tapi sekarang saya lihat tak stabil, MP-MP BN pun tak sokong Anwar, ha, dan saya lihat di sini lebih stabil. So dia tidak boleh dituduh menipu. Okay, so sehingga kita berjumpa sekarang ya, sebentar lagi saya nak komen kenyataan Kit Siang ya. So, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.